Wanita melecur hampir keseluruhan badan selepas tong gas petroleum cecair LPG meletup di sebuah rumah di Taman Sena Permai Tasik Gelogo 8 pagi tadi. Mira, cuba tengok ni. Ish, teruknya. Bahaya tu. Tapi saya nak tahu gas nak terbakar macam mana? Tu lah tak tahu juga. Risau lah nak balik ni nak masak. Kan, sampai kita nak masak lagi kan? Betul. Eh, korang cakap pasal apa ni? Ni, kebocoran gas. Kan sebab kematian lah, apalah. Oh, yang nak berita tu eh? Haa, kita tak tahu macam mana solution dia. Haa, jap. Mana ni? Haa? Apa tu? Ni lagi jadi. Untuk apa? Nak kesan kebocoran gas. Macam mana nak beli? Haa? Saya nak beli? Haa. Cuma tengok ni. Kalau ada KGLT di rumah, jadi tunggu apa lagi? Jom DM kami sekarang.